Heko, heko, hai. Kita kat mana? Museum Negeri Kedah. Nama city dulu, bukan nama tempat ni. Tak surprise, dah hilang surprise. Benar je. Sorry lah, ada staf mati. So otak aku macam tak betul, macam fikir tak betul. Nak cakap mati juga kan. So kita kat Alostar. Kat mana ni? Museum Negeri Kedah, Kedah State Museum. Ceritanya, museum ni sempat baca kan dalam masa under 1 minute. Dia dah perpindahan dah sebenarnya. So sebenarnya dia bukan asal tempat ni. Ini adalah bangunan museum baru since tahun 97. Museum yang asal, which is dekat mana tau, Bata, Bakar Bata, tak boleh nak nama dia. So jabatan museum ni dah wujud since 1957. Tu so, sama dah dengan Malaysia Merdeka. Pemutaran Malaysia Merdeka 65 lambat. Okay, mari kita takutkan budak-budak. Tak tahu apa. Macam benda ni tak plan sebenarnya. Tengoklah apa jadi. Ya Allah, ada semut macam apa, semut orang guna. Ambil tiket abang. Dalam tak boleh ambil gambar. Apa dia? Tak boleh ambil gambar di dalam. Tak boleh ambil gambar? Oh, tak boleh ke? Oh, okey. Tak payah bayar? Ada. Kita nak tutup lah. Kita nak tutup lah. Mana masuk? Okey. So, jalannya lah. Kenapa dia takut kita nampak hantu? That's what the murut museum tu. Ida kata dia tak bagi sebab dia takut nampak hantu. Do we scare? Do we scare? Dia ajalah, ajalah. Oh, ni benar-benar ada menarik kan? Ini Kedah. Not necessary dekat Alostar, tapi the whole Kedah. Alah, kami dah pergi dah. Oh, ada tu letak, wow. Sungai Sedil. Apa? Royal Heritage Trail. Bukan, itu kan terjalan kaki. Ada. Jom, let's see what happens. Alamak, dia tak bagi sebenarnya. Tapi macam tak apalah. Kita dah pergi. Okay. Sebenarnya, rumah Mahathir tu is a complex. Kita pergi tu satu je. Dah ada lagi benda-benda lain dalam tu. Okay. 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 Budak-budak ni. Masjid Zahir. Macam pernah pergi tapi... Tak. Aku pergi tu masjid. Masjid lain. Masjid Pakarang-Pakarang. This looks like Endon punya surau. You know dekat Endon? Dia punya building macam ni. Mungkin orang yang buatnya orang Endon. Ini semua attraction. Itulah. Research dan Google semua ni juga. Ya. Masa suri, balen obat, balen obat. Oh, okay. Muhammad bin Hamzah. Inilah orang yang cipta bendera Malaysia. Jalur Gemilang. Nama dia Muhammad bin Hamzah. Bendera pertama. Lepas tu dia redesign. Eh, dah macam bendera lagi Johor. Hampir. Sebab dia orang Johor. Oh, sebab dia orang Johor? Racist. Mesti combine. Mesti macam tu kalau drama tak setuju kan. Mesti tak. Arkitek Jabatan Kerja Raya Johor. Oh, ni bendera ni lah. Bendera Pusat Kerajaan Melayu.
bendera Malaya. Tak from Malaysia lagi. Ni dia ikut Turki. Oh, right. Ikut Turki. Lepas tu dia dah evolve. Benda macam ni. Mungkin macam ni. Apa beza? Berterabur bintang. Bintang dia bentuk bintang. Bintang dia bentuk bintang. Okay. Kok dia macam ni. Simple something. Dan bintang pecah dari 11 kepada 12 menjadi 14 buah negeri. Ini ke 14 bukan 13 ke? Kenapa kau rasa 13? Siapa yang seorang? Life score. Itu bawah dia tulis. Oh, Singapura telah keluarkan Malaysia lama jalan. Terus dikekalkan sehingga hari ini. Melambangkan keanggotaan sama dengan persatuan. 13 buah negeri kan? 13. Dan Kerajaan Persekutuan KL, Labuan, Kerajaya. Erti tak lukis ni? Macam semua orang mesti ada masalah lukis ni. Macam casing kat sini. Ada terbuka lebih. Alright, okay. Tak ada hanya lukis untuk dia. Oh, dia punya. Can I read this? Pemasyhuran kemerdekaan. Tak dibaca. Tak jadi baca. Dengan amat Allah. Oh, dekat Indonesia ni. Sebenarnya aku buat masalah baca agak-agak dekat ni. This is kind of ancient script. Sebab zaman sekarang dia nampak lain. Kan? Dan bahawasanya oleh susahnya. Ini tahu apa? Dengan perjanjian yang batu. Susahnya. Yang disebut namanya perjanjian Persekutuan Tanah Melayu tahun 1957 Melayu, iaitu susah. Apa boleh buat solvingnya? Semua YouTube maksudnya boleh tengok di YouTube. Oh, pakcik ni. Aracha. What is Aracha? Macam something. Statue. Aracha. Sculpture lah. Ni, English ada. Oh, rupanya sculpture in Malay is Aracha. Aracha. Betul lah Aracha. Tak nak muzik salah je. Alah si. Okay, kiri kanan. Ini turun lah. Ni. Tu lah. Oh, kan kita buat macam ni. So, duduk sini. Tapi nak tengok ni. Tong San Abu Songkok. Tak kedai lah guna ni. Oh, kedai. Kedai. Kejalan je, ikut cakap dia. That's you. Kapak X Teka belang Telika kaki tiga. Three-legged pottery vessel. Kenapa three-legged? Kenapa tak empat? Kan buang resources. Tak melon. Boleh je lah. Nampak macam tak melon jugalah. Dia tak isolate trying. Tapi dia tak tulis tahun. Kan? Boleh tulis tahun. At least we know. Takkan 1952. Does he look like 1952 to you? This guy?
Kan pot tu. Alat batuan Hobinian. Hobinian ni ada tahu sebenarnya. Dekat Museum Negara. Dia ada cerita Hobinian ni. It's long time ago. Okay. Replika patung Buddha. Susah sebut. Bumi. Bumi. Prasudra. Susah sebut. Kalau kita scan tu, jadi apa? That scan. That scan. Ada ke lain ni? That scan. Okay. Dia bagi Wikipedia kan? Ooh. See? When you scan it, dapatlah cerita dia. Bumi paras mudra. Bumi paras mudra. I only did terracotta sajalah. Di. Okay, dia dah lama dah jumpa benda ni. Tapak 21 dan tapak 22. Yalah, berapa umurnya? Harpy statue. Oh, betul lah. Dulu kan orang zaman tu Hindu. That's why. Buddhism and Hinduism were practiced by the people of old Kedah. Can you imagine? Pharaoh punya components for mummification actually come from this region. Reason gaji tu apa sini? Worshipping of ancestor and the gods of Vishnu and Shiva. Sebenarnya kalau cakap macam tu pun tak ada music. Where's the music? This is the discovery of the painting of Vishnu, Shiva and Buddha in the Tibetan art. Ada ke? This could be your Aso, great Aso belonging. Yeah. 4th to 13th century. Ini macam orang biasa gunanya. Dia bukan palace. Oh. How do we know that? I tengok corak dia lah. Dia corak murah. Corak murah. Kalau Islamnya dia ada naga, ada something lain. Like, ini saya tak tahu. Nama apa ni? Itu macam KL Tower. Itu area. Tempat tu bukan kapal terbang ke belakang tu? Kan? Ke Air Asia? dulu dah ada Air Asia lah. Ada aeroplane kat belakang gambar tu. Is that aeroplane? Dia depict apa yang dia nampak, right? I think so lah. Okay, ni apa? Kedah tua, okey lah. Marilah kita tengok sikit apa cerita kedah tua ni. Oh, besar kawasan dia. Over 1000 km persegi. Maksudnya 100 hektar. Maksudnya kedah tua. So dia area mana? Alostak ni masuk kedah tua ke? That area. Tengok, that's very wide. Dia punya opening of the river. So, sebab tu kapal boleh masuk. So, Kedah tua ni, in relation to other civilization, all civilization, dia ada dekat mana? Dia ada dekat 3000 AD. AD tu apa? Etno. Apa jalan kelas kan? Ha. Apa? AD. Tak ada. Aku tak sebut macam tu. Aku tak sebut macam tu. AD tu apa? Aku tak sebut macam tu. Mesopotamia mana 8000. Mesir, Indus 6000 years ago. China, Greek. Anno. Anno Domini. Eish. Teruk lah korang ni. Apa yang ingat? Menyebut tu lecture kan? Apa yang korang ingat? Hajat Amlai Johor yang tinggal. Okay. So memang tua lah kedah tua ni. Dia sama level dengan tamadun Rome. Almost.
Ya, dia antara Rome dengan Mayan. Mayan dekat Peru, Mexico, something. Okay, so patutnya ada piramid lah kan? Itu lah piramid lah. Itu bukan tu Mayan. Mesti ada piramid. And what's this? Ini bukan Kedah tua ni. Nama Kedah dalam kitab lama. Kataha, Kataram, Kala, Cica. Cica. Kedah. It would mean port harbor or iron ore. Ni lah, iron smelting. Ni relau. Ini lah when I talk relau tu, apa tu furnace tu. Ni lah furnace. Relau. Ya, sebenarnya kan untuk pyrolysis of the wood vinegar tu, the correct word actually bukan furnace. Yeah. Sebenarnya that's not the word. Sebenarnya aku malah nak fikir lah. I don't want to do indexing, you know. Save energy. The correct word for the furnace production of wood vinegar is actually kiln. Kiln. K-I-L-N. Kiln. Kiln. That's the correct word. K-I-L-N. Kiln. Bahan bakar fuel. C-O. C-A-O tu apa? Kakao. Apa ni C-A-O? Calcium oxide. Calcium oxide. K2O. Potassium oxide. dia pakai silika. Oh. Belo ni lah. Belo tu kipas. Untuk oksigen. Okay. Lepas tu, dia dah smelting. Lebu. Sebab tu lah dia boleh jadi kaya. Kan? Buat coins and everything. Cepu stone box. Oh, cepu in English is stone box. Okay. Pass container side. That looks busy. Cepu batu. Cepu is actually another good example is you know traditional Malay, dia bila nak pergi kahwin ke tunang, hantaran bawa tepak sirih tu. Dalam tepak sirih tu ada individual bekas. Bulat. Atau cepu tu. Kind of like this. Bekas tapi kecil. Mungkin kejap lagi ada gambar tu. Oh, benda tu. Apa barang yang didagangkan apa? Serpihan telika. Ni tinggal pieces je. Yeah. Can you imagine berapa juta duit habis sebab you need to brush off all the dust to get all this. Yalah. Dah dah pecah-pecah. What will happen to you if we don't know this kind of story? Does it affect us? Hubungan awal Kedah tua dengan ni, okay. Kuala Selangor is in Perak. Oh, dia pergi sini dulu. Apa ni? Grahita Kupal Tamarindo. Langkah suka is ni. Ada movie kot. Ada. Lawyer. Lawyer tu bukan. Kalau saya. Pada peringkat awal Kedah mempunyai hubungan dengan kerajaan Funan. Jauhnya mana Funan? Tengok sekali. Sama kat atas. Tunjuk lain kali. Tunjuk kat peta. Kemerosotan Funan, Kedah. Oh, macam dah miskin tolak tepi. Hubungan dengan Vijaya, Sriwijaya, which somewhere kat sini. Ya, Kedah sebenarnya dianggap menghadapi ancaman kena daripada Chola, India pada 1025. What happened to apa ni? Parameswari tak datang lagi. Kan? Raja Chola, Rajendra Chola menyerang Kedah. Kedah pernah kena serang rupanya. Serangan pada tahun 1925 ni Oxford baru buat. Kita bangkit dalam pengkalan puncak pelabuhan Antipod. Oh, lama tak jumpa kata ni, Antipod. Penting hingga ke abad 14. Okay. Alright.
I'm just makes me wonder. Macam, I know pada dulu lagi beras tak cukup. I think kan, maybe this is the reason. Sebab in the past, Malaya is so good at pot business. They don't have to grow rice on their own. Sebab beras tu automatically datang. Dan lebih murah. Sebab bila ada pot, negara tu kaya tau. So bila negara dia kaya, rakyat dia kan malas. Memarah orang Kedah. What's this? Batu nisan tu pun nak tanya. Batu nisan Aceh. Tu batu nisan. E. Replika je. Kenapa tak boleh yang betul? Batu nisan juga. Ni apa polistrin? Tak betul. Apa salah letak yang betul? Yang betul kat kuning. Betul kan. Padang Tok Syed is located about 0.5 Gunung Jerai. Have you been to Gunung Jerai? I read kat mana itu? Recently Gunung Jerai tu dah reopen. It's kind of happening lah kat atas tu. Ya, yeah. Saya ada, I think ladang strawberry yuk. Maybe we should go. Jerai, the construction of this amount was identified as successful declaration. Sultan Muzaffar Shah. Bukan ni duk nampak hari tu ke Sultan Muzaffar Shah ni? Is this the same as Sultan Muzaffar Shah? I think. Kan? Yang Perak tu, ingat tak Beti Merabasa tu yang dikata datang tu? Oh, tu balik kat luar. Oh, bukan. Sebab Sultan Muzaffar yang Perak tu tahun 15 something. Ni awal lagi. 11. Parameswari tak datang lagi. Kenapa dia orang ni? Dia orang tak ada kamus nama anak ke? Dia nak pakai nama dia orang. 1, 2, 3. Like. Apa nama yang nampak macam modern sikit? Sultan Muhyiddin. Tunjuk sikit Sultan Muhyiddin. Hari ni kita tak tahu lagi. By the time korang tengok video ni kan mungkin kita dah ada dah Prime Minister. Setakat video ni kita masih tak ada Perdana Menteri yang ke-10. Patutnya mungkin ini ataupun Anwar. Ada Sultan Anwar? Tak ada. Kan dah ada dah PM? Hadi tak ada lagi. Aku yang lama sangat. Orang pergi confirm kau tengok berita. Oh ni yang latest. Ingat jadi agung 2 kali. Anak ni. Masa dia. Tak nak cakap apa. Dia punya sampai macam nak telon dia. Macam pakcik ketat sikit dia. Masa nak cakap je macam tu. No, dia pakai macam ni. Sebab dia baru habis meeting raja-raja masa tu. Oh, iyalah, betul. So macam dia punya ni sampai ni. Saya nak tu. Mulut aku. Coin. When you have smelting punya place, then only can you make coins. Dalam bekas ni. Kenapa semua coin dia nampak macam warna hijau? Oh, macam Statue of Liberty. Oksidasi. Oxidation. Vessel in Malay is taka. Okay. Keris pendek Gading. Keris panjang Balamang Kedah. Keris ke ni? Keris ni. Yang panjang tu. Tu tak macam keris kan? Dia ada lekuk-lekuk ni kan untuk kau. Keris Melayu dia macam ada design dia yang sendiri. Okay, ini confirm aku tak boleh baca. Kitab Bintang 12. Okay, tengok. Tengok syarat. Aku tak boleh baca lah. Yang ini pun tak boleh. Sakit-sakit pada hari Khamis. Hari A? Iaitu hari... Hari dalam bulan
Bulan ke tu? Ah, betul lah. Bulan Bersh Bi Bashin Wanchin. Bulan Bencush. Bencush adalah menyebab adalah kematian. Kematian ia ke ia akan mendapat sakit. Oh, wey susah. Wey susah. Yang tu lagi susah. Oh, you know what? I used to have this Quran kecil. Dia orang yang hafal. Dia hafal. Full tu dia boleh. Kecil ke? Macam you can feel it in your mouth. Sebenarnya kan, aku I can read this. Sebab aku ingat dia. So sebenarnya tak achieve benda tu. Ni apa? Dia macam buku seorang nama. Kitab. Warna dulu kan macam gigi kan? Dah tak ada warna. Ni apa? Dahulu and past. What's this? Well, the well of thought shape. Eh, kalau aku pergi ada ke benda ni? Dekat dulu tak. Tinggi kau guna jalan ni. Sama tinggi dengan Kemal Island. All I remember masa naik atas tu kat sampai kat atas tak adalah sejuk pun. Tapi panas. Tenang. Tapi dia pesan strawberry kan? Meriam, meriam. Okay, mana? Kali ikut ni, ni. Tapi ni nampak menarik lagi. Kena keluar. Ni macam alam semua jadi. No. Nanti. Mereka kata apa dulu. Lepas tu bila Adam datang, kita orang kat museum. Kedah Belanda. Oh, kedah pernah bergaduh dengan Belanda. Kedah Dutch Relations. During the reign of Sultan Muhyiddin, Muhyiddin lagi. The 14th Sultan, he reneged on the agreement. Okay. Several Dutch traders were captured and imprisoned in Bukit Tinggi. Kenapa tak tangkap? Itu panjang cerita dia. Then in 1668, Sultan pursued the matter directly with the Dutch Governor General Betawi. Betawi pun kat Indon. Ah. Oh, kejap okey, kejap tak okey and so on. Ni macam World War Craft lah. Kan? Makam Diraja Langgar. Aku pernah pergi masjid ni. Dia masjid mana ni? Sebelas tiga belas hijrah, 1701 AD. Maksudnya, pada kena dah lama. Oh, dah lama dah lah dia jadi ni. Sebab tu dia kuning. Sebab semua yang get buried dia, royal. Okay. Peta dulu. Kenapa ada tiga pulau kat Langkawi ni? Tu pensi tu. Budak-budak ni. Kota Indah Kayangan. Peta lokasi. Pusat pemerintahan. So, the fort. Okay. So, dia ada kota dia sendiri ikut tahun. Sebenarnya dah lama dah lah. Macam 13 something. Kota Star, Alustar. Alustar is the latest kota sekarang. Kota Star. 1735. Ooh, dah lama. Okay. Tu dia bagi number tu. Right, 654378. Dekat-dekat kan, kenapa nak pindah? Alright. You know, kalau Kedah jadikan Langkawi sebagai the capital, ferry takkan ada sebab akan ada jambatan. Oh. Kan? Okay, let's talk about gold. Gold. Pedagang luar. Okay.
okay, this kind of story we need. Sebab it's about trading in the past. Some collection center local for this visual vessel residential edition of the livestock. Yeah. Trading goods include tin, gold, livestock, jungle product, agriculture product. Apa benda tu? Apa benda agriculture product tu? Confirm lah bukan padi. Among the people who trade in Kedah were the Chinese, Arabic, Indian, Dutch, English, French, as well as from other sources and uses. So clothes, steel and metal item. Porcelain and salt. Oh, dulu salt mahal kan? Oh, very good. Yeah. You know French tu? French, they very valued dulu salt and pepper. Rupanya Gunung Jeram ni sebabkan tinggi sangat, ia adalah landmark for the traders. Betul dulu. Tak ada apa-apa tu ada yang. So dia datang pada Bangkok. Dulu kat Bangkok. Dulu apa? Ayutthaya. So? Eh, dia tak singgah Singapura. Eh, ke peta baru ni? Maksudnya baru lah kot. Maksudnya baru tu maksudnya 1900 and beyond. Hmm. Ke peta baru dia just suruh PowerPoint jadikan buruk. Kan boleh kan? Aceh and Kedah. Rupanya Aceh dulu ada kapal perang. Kira kaya lah Aceh ni juga dulu. Sebab dia mampu ada kapal perang. Model. Tadi model masih real thing saya ada lah kan. Benda tu ada. Okay, she looks sad. Bunga emas yang kita hantar dekat siang. Macam nak duit kan petik satu. It's plug call. Alah, kenapa dia pick up? I want the real thing. Macam nak pergi Tesco, ambil satu. Satu petal, bukan satu bunga. Satu bunga kau nak beli rumah. Satu end tu. Eh, bayangkan setiap tahun kita hantar benda ni kat Siam. Kaya. Banyak. Macam mana nak bawa? Kan? Ke macam dia go packet je. Dalam tu apa sebenarnya? Besi bodoh je. Dia ada dua, apa gold dan silver. What I wonder is bunga ni tak bukan bunga sini. Mana ada negara kita bunga macam tu? Itu dah macam bunga sakura dengan plum flower lah. Bukan sana kalau orang kita akan ikut bunga yang ada kat sini ya? Macam bunga raya ke? I have a speculation now. Orang yang buat bunga emas ni sebenarnya bukan orang Melayu. So, itu orang Melayu mesti dia guna bunga lokal. Kan? Ya, botanist in action. Ni bunga apa? Bukanlah. Macam sakura. Sakura tak ada. Aku baru ajar sakura untuk bantuan di sana. Kalau kehua, it should be floating. Ini dekat pokok kot. Tak pernah dia kata, yang penting bunga tu hantar. Tak kira lah bunga apa pun. Eh. Mata wang tampang. Oh ni, benda-benda dulu. Nak ni. Oh. This old measurement scale. Untuk ikan. Dia benda ikan. Wanna bet that somebody is actually inside ikan tu. if you open and release this, habislah. Hopefully kau balik rumah.
Kenapa bang? Berat. Ada hantu ni buat kot. Bushel, ni lah gantang. Nak tahu gantang macam mana? Inilah gantang kan. Satu gantang beras. Ni dosa gantang. Which is about 3 kilo lebih kot. Kalau buat kita. Gantang. Pemberat lacai. Ah, ni lacai. Tapi lacai sebelah. Pikul, touching. Steel yard balance. Wing tu, okay. Ni duit ayam. Yang ni I heard before. If you want to guna duit ni, kau kepak kan dia. Kepak kan. Macam nak beli apa ni? Super ring. Kepak lah tu. That's good. Ayam tu disimpan tu. Kejap, I think cerita dia macam satu ayam tu worth 10 bulat. Oh. Hmm, something like that. Bijak juga orang dulu kan? Buat macam tu. Wah, sorry. Tapi kita tak boleh tengok tu. Saya rasa cinta tu tertahyo sangat. Kan sedih je. It's okay. You're famous stuff. I think masjid ni, oh masjid dekat Kuala Kangsar. Oh, we should go masjid Kuala Kangsar tu. You know masjid Kuala Kangsar? Masjid Ubadiah tu. You go to Jeju Island dekat Korea, dia ada replica park. Dia jadikan replika masjid Kuala Kangsar tu dengan masjid ni, I think. Oh. Macam of all the masjid in the world, kenapa dia ambil masjid tu? Sebab they from the perspective of artist, masjid Kuala Kangsar dengan masjid ni is just unique. Oh. Dia tak ambil masjid Putrajaya. Makes you wonder why. Macam, I kind of wonder, I didn't know before that. Macam, kau dah lah kat tengah Korea. Lepas tu ada masjid Kuala Kangsar. Kenapa masjid dia ada kat sini? Kenapa orang dia buat replika kat sini? Masuri. Masuri. Look sad. Masuri. Lawa baju Masuri. Baju orang raya. Macam kenapalah nak bunuh orang. Orang dulu macam tu lah. Sikit-sikit bunuh. Ni lah keturunan Masuri. I think keturunan sampai sekarang ada lagi. Oh, Pandak Maknya ni ingat orang berjalan kat hotel. Aku nak pergi Pandak Maknya. Pandak Maknya. So, dia ada anak. Dia kahwin. Tapi orang dekat, dia tak duduk kat Malaysia. Thailand. 7 ke? Six kan? Kenapa aku kira 6? Oh, sebab dia dah ada anak lah sekarang ni. Pandai pula all this spirit kira. Like, do they have this family tree as well? Nak keep record. When to lift the curse? Telaga Masuri. Cantik telaga dia. Pedang. Tapi pedang bengkok. Okay. Kedah Bugis. Kat mana Bugis? Boleh tak tanda dekat pulau tu sebab aku tahu Bugis tu kat mana? Dia dekat sebelah Jawa. Yelah. Letaklah kat situ. Dah lang-lang ada kan? Dah lah kau Google image kan peta. And suddenly put some random peta.
Kenapa dia pay attention too much on the headgear? Kan? Macam ini kau tak nak protect pula. Your front part. Front part tak apa. Yang kan. Eh, Kotang Kedah hantar suara operasi site dalam Jawi. Kau tu English lah ya? Dear sir, iya ke? Surat tulis akhlas, ikhlas, alasah, berkesekah, sudahan, berkesekah, berkah. Kepada sahabat. Kepada sahabat nanti. Francis lah, boleh cakap Melayu lah maksudnya. Tak, sir. Boleh ke? Ada orang tasik ke? Ada orang tasik lah tu. Kan? Ni yang betul. Eh, kejap. Macam Nabi Muhammad pun hantar surat kat Rom kan. Aku rasa dia pilih bahasa. Pilih bahasa Rom ke? Dia pilih bahasa sendiri kan? Kalau sudah Fatih, tahu lah sebab dia boleh mahir bahasa. Jadi dia banyak orang bahasa. Kan bukan dia pakai Google Translate pun. Penyerah apa? Penyerah. Ah, ni lah Francis Light. Oh, ni nak gambar ni? Alat candu. Alat mengisap candu. Alat mengisap macam tu. Opik. Botol ni. Rosak budak dengan aku. Tu banyak sepadan kedah sebelah perai. Bahasa English dulu-dulu. Setengah. In the year of the Hijra of the Prophet. Oh, tahun Hijra lah. The English company are to pay annually to His Highness Yong De Pu Tuan. Tahun bila surat ni? Ah, tak tulis lah. Ni tu, 1867. Kiranya kan? 1867 kita boleh hidup lah kat England. Walaupun dia terbiasa tulis sikit pelik-pelik kan. Ah, ini kau boleh baca. Perlu ke tulis susah-susah? Habiskan dakwat, lambat. Surat perjanjian Kedah Seberang Perai. Treaty of Kedah Seberang Perai. Original ya? Original. Oh, English. Tak boleh tulis apa? Nampak ada off lah, off by. Boundary. Ada perkataan boundary? Haa, ni dia. Lagilah. Ini photostat ni. Hereby. Dengan ini. Itu je kau faham. Treaty. Apa sekali ni? What? Hereby apa so? Hereby? Bye. Peluru meriam, nak tengok peluru meriam. Ah, ni lah peluru meriam. I always wonder sebenarnya peluru meriam dibuat daripada apa? Dia beritahu tak? Tak ada. Syak ni, poetry. Bertendang semangkai lubang. Teruknya jauhi aku. Ya. Sebenarnya kan, mesti tak boleh pun sebab dia adalah syair. Mesti dia bukan-bukan. Bali mendata. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. What's this? Ni lah terkenal. Okay, I want this story sebab benda cerita padi. This guy yang membolehkan Kedah jadi all this padi thing. Cerita Wak Mat Saman ni. Dia buat ni. The first Menteri Besar Kedah. Dia buat tahun bila? 1870. 18 berapa ni? Mula when he started to build that. 1885.
How long does it take? Mesti lama kan? Malaria lagi. Ambil seorang ini. 10 tahun. Dengan keluasan 22 batu panjang. Ani jauh tu 22 batu. Eh, dia orang tak guna traktor forklift tau. Dia guna tangan korek benda ni. Lagatlah. Berapa banyak nasi kena makan. Oh, dari tubuh kat bawah tu. Kat tempat tu. So this is the first thing. Tandop batu 18. Tandop tu apa? Tandop. Tak tahu tandop apa. The first one. Kunci air lah kot. They look, they don't look happy. Tengok. Banyaknya lah perjanjian Kedah ni dengan orang orang rata-rata kan. Aku tak nak ingat. Okay, ada perjanjian banyak sangat. Culang kau ni bukan Raja Siam ke? Ha ni? Rama? Rama 5? Sepamlah kau sendiri dah ada gambar macam ni. Wasita penghargaan. Oh, dia macam benda tu diisi dalam tu. Macam dah ambil. Okay. Dan datanglah cerita Kedah. Kembangan ekonomi Kedah. Oh, agriculture ambil. Bangunan parit dan tarik air. Seorang kata tu. Sungai Petani. Okay. So dulu Penang is actually part of Kedah lah kan? Seems that way. Duit lama. Ini kupon lah. Bukan picu lah, pikul. Nak bet tak? Picu ke pikul? Jalan bet, jalan bet. Ya, pikul asyik first. Jalan bet. Dah sampai. Jalan bet. One cent, buat je lah cili. Kecil lah. Eh, ni sekolah mana? Kolej Sultan Brahmin. Sekolah mana? Can you imagine betapa bijak yang bapak Mahathir sebab dia adalah guru besar. Like, bijaklah kan? Ni apa bapak ni? Muhammad bin Iskandar. Eh? Mahathir Mohamad, bapak dia lah. Bapak mereka lah. Kalau tu tak banyak. Ni tulis apa? Apa dia tulis? Apa cerita? Aku sudah tahu. Turn dia pula baca. Cuk. So, Cien. Apa, congkok kan? Ah, tak kira. Apa? Apa mana? Kenapa Cina kejap masa turun bawah, kejap masa kiri kanan macam tu? Ah, iyalah. That's why. Ni England dekat Malaysia. England dekat Malaysia. So, Ingmei tu England dan dengan mereka. Dan Malaysia. Susli Zhao He. What is Zhao He? Pandai baca tak tahu. Malay. 1917. What happened in 1917?
Ini apa, invasion of somebody ke? Dia set up kalau sini cakap Jepun. Jepun di Kedah. Ni dia nak England? Oh, England melarikan diri. Ni? Dia panggil Malay. Malaysia lah kot, boleh. Sebabkan pelabur kena bom tu. So England balik sini. I think that I saw lah benda ni macam kat, nampak kat Hong Kong. Kenapa benda macam kat Hong Kong ada kat sini? Sebab pun dengan China kan tak ni, tak ngam. Tak ada dibaca. Ni saya tahu. Yung wong wan de shou lai fan li ma lai. Let us defend. Let us let kalau literally translate, let us use our hand to defense. Betul meaning. Alah, apa tu putih boleh? Lepas. Lepas. Ah, ni? Tunggu duduk masa dia. Ikutilah. Ikutilah. Gaya. Wow. You. Ikutilah langkah. Oh, langkah. Ikutilah langkah. Buhi. Barisan. Barisan bala tentera askar. Askar apa tu? Sekali lah. Bala tentera. Diwahi. Ikutilah nama diwahi. Mana tahu lagi wahi. Siapa nak tahu itu diwahi? Sekejap. Cina ni sebenarnya apa? Tang Yi Yong Ping. Ah, dia suruh pergi jadi askar. Ini macam nak pergi bercuti ya. Dude, ini tulis Jepun ni. Macam mana? Tulis Jepun lagi cepat. Wih, bom. Eh, duit ni, duit pisang. My grandma ni ada duit ni dulu. Pisang. Dia pokok pisang. Selalu, eh. Ini kalau kau jual kayu kau ni. Sekarang kau ada duit ni, ini antik kot. Dulu tak ada kan? Dulu hardly lah. Orang kaya sangat orang dia. Katana tu macam baru. Kan? Baju ni pun macam baru. Baru ada keluar Dobby ke? Sekali tengok lewat Adidas. Siap dia ke das. Aku dah tak payah di sana. Okay, aku. Lampu minyak tanah? Masih macam, yelah dia orang tak spotlight tu kan? Ini dah spotlight dia. Oh, kita pergi. I think it was a mistake. I ate the cake. Perut aku rasa kembung sekarang. Rifle. Mana rifle? Kayu mana? Kayu dah report. So the rest of it rusting. Saya duduk sini. I think somebody did sit on this before. Tengok, ada cimpeng tak? Mana cimpeng? Minister of Government, memang tiba-tiba nak kau tarik cimpeng. Ministers of the Government of Malaysia in the past, tengokkan kita. Sampai hari ni kita tak ada menteri lagi. Berapa hari dah anggap mengundi kan? So, siapa yang nama dia dijadikan nama bangunan dan jalan? Ah, ini nama college. Ni pun juga. Kat Sarawak ada tempat nak demo.
Siapa Malaysia Pertanian dulu? Ada? Ada ke Pertanian? Dia tak ada? Kan? Mana Pertanian kita teruk seorang? Kita tak ada Malaysia Pertanian dulu. Industri ada. Teruk kan? Patutnya Pertanian tu macam pillar of civilization kot. Kan? Muka pakcik ni please. Tak tahu. That's why. He should have done something. Barisan Kabinet 1957. Baru form. Ya, yeah, baru form lah. First pilihan raya. Isi pergi sana kan? Siapa? Oh, yang Taufik tu. Alah, Zahid pun Adam kata menang berapa kan? Hampir kalah. Tapi kita tak boleh tengok sana lagi. Sana sama. Sekejap. Alah sikit lah. Kita jalan je sini. Lain. Itu apa? Tapi mereka, mana hidup marker? Oh, kita pergi situ. Kita ada video tu. Museum negara. Itu turun Union Jack. Ini istihar merdeka tu. Dia, kenapa dia kena ke? Sebab Melaka lah. Pertama kita kena jajah. Kan? Penat para Maiswari datang buka Melaka. Tiba-tiba cerah. Mana? Sini. Buku. Orang dulu memang boleh tulis buku sebab dia tak ada distraction. Masalah impossible tu buku. More and more letters. Memang dulu orang suka surat lah. Yang ingat kan? Grant. Ush, apa pula 78 tahun? 1925, like 2-3 years away je. Sama-sama. Maksudnya label dia tak tukar since 30 years ago. Surat Kok Diang. Kok Deng. Oh, nama Kok Diang adalah Kok Deng. Jangan tak tahu. Nama Kok Diang adalah Kok Deng. Sebenarnya tu Siam tu. Kok tu is macam pulau. Kok. Macam kok. Kok sama dia ada perkata, huruf dia. Kan bergelap. Quran lama. Mampukah membaca Quran lama? Aku takut tak pernah sebut sebab orang dulu kan dia ada baris dia yang okay, ni surah ayat apa? Susahnya nak ID. Unzur kaif. Yasin lah. Yasin. Oh, Yasin. Aku tak tahu. Dia tak tahu apa. Alamat. Yasin lah kan? Ke lain? Bukanlah. Kita.
faqad ja'alna liwalihi supana. Oh, betul tak apa. Yusrifu indah hukana. Dia macam kalau Quran kita sekarang dia habis, habis tau. Dia oh, macam dia continue lagi ke sebelah. Ah, sebenarnya macam ni. Tulislah kat atas tu. Kau tahu surah Nah. Ah, aku tahu lah tu surah semut. Buku fairy tales dulu kala. Fairy tales. Hikayat. So the whole thing is a scam story. Banyaknya pedang. Eh, keris. Ih, karaknya. Ini kan, kalau cucuk tu, bukan sebab sakit, dia tajam. Sebab kena, apa tu, titanus. Eh, hey, Adam never care ke what happened to me? Apa? Dia cakap okey. Mana biar je aku kan? Diam je. Acara ke acara tadi? Acara ni betul. Tu mungkin kejalan pun. Keris apa? Tak kayu bakal rumah aku. Tak kayu? Tak pernah kayu dapat kat masuk Malaysia. Perisai. Tapi cucu tu tak mati. Oh, tu kataan dia lawi. That's the word. Lawi. Lawi. Ladies in the palace, usually they use this kind untuk for weapon. Sebab boleh simpan dalam rambut. Dia kecil tu. Takkan nak simpan dalam rambut. Apa ingat chopstick? Oh, weh, ini kena kan memang macam even dah you have seen grandma still rasa sakit. Kan? That looks painful. Nama dia Kelewang. Mata berbentuk ikan. Mata bentuk tu ikan kot. You know some kind of fish that doesn't look like fish. Ikan deep in the ocean. Eh, nampak sakit lah benda. I don't want to see lah. That looks hurtful. Farang, kenapa Farang dulu macam sini? Apa beza parang? Apa beza parang dengan gunduk? Macam sama lah dia. Golok menyerupai parang dengan bentuk cangkuk di hujung matanya. Oh, tengok dia punya handle. Handle dia bentuk hook. Parang, handle dia tak ada bentuk hook. Itu je. Sekarang tu, dia boleh lah gantung dekat bathroom. Kan? Next to the toothbrush. Oh, macam thinking, who to blame? Who to blame? Who? Who? Tak nak turun lagi. Sekejap. Who do? Pendonggok. Oh, susahnya. Janggut. Oh, gigi-gigi tu. You see? No. Tadi I walk this. Then my head is processing something. Nampak tak perkataan gandik tu? Uh-huh. Atas tu rigi tu. It, that's the origin of our currency name. Oh. Ringgit. Oh. Tapi the rigi pattern on duit dulu. Oh. So ringgit tu sebenarnya, is this ringgit. Lambat kan otak aku nak proses dan daun ni baru nak datang balik. Nak bet tak cerita tu ada dekat Wikipedia?
Satu ringgit tu. Dia ada atas tu. Ni cerita baju. Fashion, fashion. Welcome to Fashion Fashion Week. Wajah dulu wanita India. Kenapa wajah sekarang lain ke? Kain kelumbu. Okay. Macam lagi banyak fabric daripada orang sekarang. Kain The Star. The Star? Ah, ni lah. Cepu lagi satu. Bekas tu. Aku tak ada muka. Weh, budak ni kenapa? Apa ni? Untuk kadang-kadang perempuan tak tu? Laki tak payah? Laki naked terus. Oh, adalah. Dia tengok tu palang tu. Dia ada pattern. Tanda palang pada capaian menunjukkan capaian jenis ini dipakai oleh kanak-kanak lelaki. Palang mana? Tu palang tu. The bar. Bar on top tu. Kalau ada bar tu, so this is girl. Ini boy. Tak, masalahnya mak dia ada banyak kain kan. Lepas bagilah kain mak dia tu kat dia ni. Oh god. Kain sarung UMNO. Kain sarung UMNO, corak keris bersilam, motif bunga tampuk manggis dan bunga tiga dara natar hijau, whatever lah. Kau nampak? Kain batik corak keris. UMNO je lah yang ada. Oh, ni ada nampak masa kita pergi kat Melaka tu. Dan nampak sudah benda semua ni. Ya, yeah, ramai bersih ingat. Mesti kau tak ingat lah kan? Kampung gosip team. Wait, ini queen dululah. Oh, ni sos dia yang punya gambar ni. Bukan dia. Baju ni masih sejuk kalau pakai. Sebab jarang. Eh, baju kurung. Kenapa lelaki pakai baju kurung? Baju tidur. Kenapa orang tak kisah pakai baju kurung pun? Boleh lelaki pun. Oh. Well-known baju kurung. Worn by Malay men and Malay women. I like what's originally called baju kurung Teluk Belanga. Oh, that is Teluk Belanga. Oh, you know something? Baju kurung actually orang lelaki pakai juga? Dulu. Dulu lah. I can wear that. Dulu ada baju Teluk Belanga. Ah, bata. Kenapa ada kaki? Kasut. Tak ada dulu. Perlu ke kasut nak ada benda-benda tu? Ini Sultan Perlis dulu ni. Asalnya? Perlis ke? Eh, bukan lah. Setiap usaha. Nama dia je, Syed Hassan. Keturunan Syed dan Sharifah diambil ketika 1948. Hang dah tahu hang keturunan Syed macam mana. Kenapa dah tak pakai ini ke aurat? Kan? Lama dulu, saya tak tahu. Si iman tak diwarisi.
Okay, nak naik atas, siapa nak guna ni? I want to use this. Start. Start. We can use this. Duduk depan naik atas. Sneaker off. Tika mengkuang. Kenapa aku nampak plastik? Di cover ni plastik. Sebab dia tak tak hancur. Kecil lah. Dia punya weaving tu. Habis. Ni tempat apa? Grated coconut. Pernah guna? Jadi tak lah. Tak. We have this in kampung. Not this fancy lah. Nampak bodoh je. Tak ada all this. Buka bantal. Oh, ni nampak yang perak. Dia buat. Sudah so, rajin lah nak buat semua arts work ni. Ni tak ada label. Tak tahu art. Tak tahu macam art. Tak tahu bila. Ha, ni orang kaya orang miskin? Eh, apa tu? Is it hantu? Tak. Macam alien. Dia? Anjing lah. Pelanduk. Negara Cina mana ada pelanduk? Kau ingat ni sang kanjir begitu? Mana ada? Takkan lebih saja. Well, dia makan anjing kot. Kan? Yang depan pun tak tahu, yang belakang jangan tanya dah. Pokok. Pokok. Ada pokok. I think belakang tu adalah mimpi anjing tu. Apa anjing tu dengan mimpi apa? Awan. Oh god. Imagine if I become a tourist guide. Anjing. Rasa pelanduk aja. Mana? Nah, tak ada. Oh, ke China ni gets inspired daripada China. Malay world and then they transform ke atas ni. Is that possible? Suruh dan daun. Tekat-tekat ni perak lah. One day, they decide to make a motif and pattern so complicated to the point they have no time to gossip. Need to focus. Otherwise, they could mess up the whole thing. Apa tu jadi lah ni? Bunga ke tau. Ah tu, cepu lah tu. Tak nak pakai sikit tu. Cina panggil apa? Bekas ni? Ni untuk... Ludah? Buang kahang lah. Uh-huh. Ada kan dia panggil? Camping? Yeho. Oh, lain lah. Ada lah kataan tu kan? Ada. Ketok. Ketok orang nak ludah apa, masak terbakar apa. Ni lah benarnya. Ketor. Go back. Untuk melumat kasih dan pinang. Dia tak boleh gigi untuk melumat kan. Yalah, dia tak ada gigi lah. Is that gold? Bagi mereka, dia tak ada beli. That's gold! That's gold! Tengok, cepu dia bentuk manggis. Oh, yalah. Untuk manggis. Kenapa dia? Ni untuk buka walnut sekarang. Ya, yeah. Kedah ada walnut. Bisa pajang kau. Pinang. Apa? Apa nama dia? Kacuk. Yelah. Apa nama alat tu? Ajarlah waktu botan ni baru je ajar. Sirih? Apa nak? Sirih penat? Sirih in English, what do you call it? Daun sirih. Bitter leaf. Uh-huh. Pinang.
Penat lah aku bagi duduk kelas botol ni aku. Lepas tu nak salah coffee house. Bitter nut. Bitter nut cracker. Oh. Kau tak nak salah coffee house. Aku tak tahu apa-apa. Tak nak belajar. Kau yang lupa. Okay. Okay. Semboi, lasiri, gambi, popinang, kapusiri, sikap orang. Hui, tengok elektrik macam ni. How they connect the electric? Tell me. Connect satu apa negatif, positif, run. Weh, gila lah. Aku rasa kau kena shot. So, macam tut tut. Gambar besi. Macam mana? Kenapa gambar besi tu? Gambar kayu tu. Tu kayu ke? Tu besi. Yang pemegang dia kayu tu. Tak kalah besi. Nak mati. Siang. Inilah siang dulu kalau. Rupanya dulu kalau orang pun siang tembaga. Mangkuk tingkat. Memang siang masih. Memanglah. Tu aku berada. Sebenarnya it's from Chinese. Apa tu? Peranakan the straight Chinese. They brought here this concept. Oh, ini kan bunga padi. Celah mana? Itu motif yang tidak keluar itu bunga padi. Hah? Nampak ke? Celah mana bunga padi? Dah nampak. At angle dia nampak. Ni bunga apa? Tiba ada dragon kan? Ini macam telur yang dibuka. Buka bunyi bunga lah telur. Apa telur? Bunga tu. Tulip. Tiba tulip. Ya. Dekat Alosta ada tulip. Kenapa ada dragon? Naga yang dilirik pada leher pasu. Apa tu? Yang bentuk begitu cukup. Ya, itu bunga kecelapan. So, macam cerita dia tak habis semuanya? Macam mana dah cerita? Bekas barang ke, Mas? Bekas dia nampak miskin. Macam lunchbox. Bukan nak, macam boy. Buka-buka ada bento. Kendi, anilah kendi. Kendi atau cherry? Semenjak 1000 tahun yang lalu, namanya Koja. Oh, yang bukan macam Aladdin, ada nama rupanya. Koja. Aladdin tu pendek kan? Still, macam macam tu. Gosoklah. Rabbit. Keluar, masa dah habis. Cirek celepah. Celepah is for what purpose? Ada tu? Tak ada. Tembaga is mahal sekarang kan? No, some of this brass using. This is something yang macam if you need to connect the dot lah to make up the story. Orang dulu bila dia nak makan, adakah dia akan basuh tangan? Macam sempat basuh tangan all the time? They touch this thing. Sebab all this thing brass contain copper. Kan tadi cakap copper boleh guna untuk pesticide. Disinfect. Sebab tu kalau tak boleh nak basuh tangan, pegang doorknobs yang brass, copper. Memang bakteria akan mati. So, this is one of the reason kenapa bekas-bekas makanan diperbuat daripada ni. Satu dia kata to contain the taste, aroma and taste. Another reason is, when you touch it, you disinfect tangan tu. So, macam tak basuh tangan pun, still selamat. Kalau hijau? Hijau apa? Tak oxidize. Entah. Macam orang dulu kan tak ada kowe. Tapi macam mana air tu? Dah ambil air straight dari sungai. Kan? Kau ingat orang nak masak air? All the time.
So dia, dia simpan dalam bekas macam ni. Dia simpan. Kita minum. Kan? Kena guna beras dan koper. Lepas tu berat gila. Nak pergi mana? Lah, daripada tu kan, baik kau isi jin Aladdin tu. Panggil dia keluar. Apa ni? Spritzer 3. Okay, kita patut ke mana? Oh, okay. Kita balik ke situ. Tidak besar. Kenapa every time kita datang muzik, kita akan kutuk semua benda? There's so much story about it. Boleh tolong kah? Okay. Tumpang sekejap, terima kasih. Alam semula jadi, tapi panas. Sebab alam semula jadi, dia suruh jadi panas. Okay, apa nama teknik ni? I told in the class. Embalming tu untuk awet. Oh, ni, ni. This technique, what is it called? Itu nama binatang tu. Teknik ni. You stuff the animal from the actual thing. The animal is real. We remove the organ and benda semua. Penat je aku ajar. Imagine that benda ni benda betul sebenarnya. It start dengan Lemah. You should know sebab benda tu people in the past buat agriculture tu, dia akan buat benda tu. Bukan agriculture tanaman, agriculture binatang. Dia kira macam hasil sampingan kau boleh jual. Dan juga kalau kau macam hobi, kau collect. Macam kau sayang that squirrel. Yeah, you don't want to bury your squirrel, nanti it turns into compost. You do something to it. Tengok tak aku boleh. Lambat. Betul nak jawab taxonomy. Ada siapa nak buat intro? Ambil semua ni. Apa dapat A? Cantik lah. Okay, ini dah buktinya. This thing is actually not pigment. Even after dah 60 tahun pun warna dia tak hilang. Iridescence due to structure, not pigment. Kalau pigment dia beredar macam chlorophyll kan, daun hijau jadi kuning, coklat. Ular sawa bahasa Inggeris black fighter tu punya. Mana ular? Uish. Tengok letak pesan ikon. My ni kan ada infrared. I can turn it on. Kenapa harimau dia kurus? Tak cukup staf. Tak cukup staf jadi makanan harimau. Malay sifat. Sebab itulah, this thing bau tau. Sebab tu nama Latin for durian apa? Zebentinus tu actually civet cat. I.E. skunk. Civet lah. Ni, civet ni. Zebentinus tu ambil perkataan civet. Apa lain yang bersatu dengan apa? Apa yang aku tak tahu kenapa dia ada macam tu. Itu apa? Dah nama macam anjing rumah sebelah. Dia kamu sama macam tu. You know what? This is a problem dengan common name. Lain kali letak nama Latin. You need nama scientific for this.
ada ke kat Malaysia ikan paus? Whale bones. Pernah tengok turtle? Pernah. Apa lah sampai nak tengok turtle? Bukan hari tu mahal ada ke? Itu tortoise. Itu turtle. Tangan dia macam tangan? Tortoise lah. Turtle dekat laut lah. Ya. Dia letak dalam tu. Kat mana? How come kau nampak aku tak nampak? Kau pergi mana? Tinggal aku. Terengganunya. Tak lupa dah. Macam? Oh tapi tak hidup lah. Tak hidup lah. Macam bukan hidup. Macam iya tak apa lah. Eh. Really? Okay, ni nampak macam real. Hari tu ada berita, I think a few months kot, orang dekat Sarawak kena makan. Banyak. Rupanya dalam perut dia ada orang. Oh my. Selalu ada. Selalu. Macam, kira dalam sungai tu memang ada lah benda ni. Mereka mandi ke tu? Mandi betul kena ngap? Sebenarnya orang dia tapi tak banyak. Macam mana main sungai? Sebab tu kita kena pergi pantai. Lepas tu kena makan dengan ikan paus. Eh, dekat sini saja. Cis. Yang kan ada benda lagi. Kuru-kuru bukit. Kaki gajah. Mana kaki dia? Oh. Dia tak perlu sini lah. Tapi dia awak kan dah. Dia awak aku tergiling tu, aku tenggelin lah. Kau sebenarnya si secret door. Asyik. I've always wanted nak tengok turtle bertelur and do stuff. Sampai kena jalan. Dia ada waktu dia, tapi tu pun macam less and less. Apa ni? Times happening. Mungkin sekarang ni dia ada Iwa. Dia tak pergi pantai untuk bertelur. Dia bertelur je dalam laut tu. Kan? Ya. Lepas tu macam, well, that you when once you have hatch, keluarlah sendiri. Tak cukup panas. Mana Malaysia ada gazelle? Okay, this way. Shaman Buddha Hindu. Ini sudah apa? Kedah dan pendudukan awal early settlement Kedah. Patutnya kita jalan sini dulu. Kan? Macam kau skip terus. Early settlement Kedah, patung Buddha. Macam Buddha dia agak komplit. Selalu macam Buddha kepala je kan? Kira Alostar daripada dulu, dia nak maju lah masa Teluk Intan tu lah. Sebab ada port. The moment ada port, memang jadi. Nak padi. Oh, Kedah aku dah kebau. Oh, betul lah masa kat Malaysia tu kena cakap. Ya. Kita ya, orang mahu masuk. Ambil lah cerita ni sikit. Padi. Oh, saya dengar kan? Eh nak? I wonder dalam tu cerita apa? Berkali cerita. Movie.
Oh, ada. AD. Nama Kedah dulu is Langkah Suha. Malaya tu sebenarnya Siam yang bagi nama Malaya tu. Okay, pause here. Macam musim padi hari tu je. Jumpa lagi pergi gajah tu. Apa ni? Sejarah pengangkutan negeri Kedah. Okay, transport museum now. Eh, ingat tak flight yang naik tu, one of the station is here right? Ni lah flight tu. Tak tahu. Itulah balik kampung ke. Okay, sebab one of the station is here. Memang gambar tu pun memang gambar ni. 1934. Berapa? Tiket dia macam murah je, macam $4 pun. Mayang kan lepas tu ingat langsung $4. Murah ya. Kan betul mahal lah. Rida. Apa tu? Couplet dia macam sambung. kalau sekarang ni ini orang kaya lah. Macam dulu macam itu je yang ada. That's the reason. Apa ni? Sengkela untuk menambat hujahnya. They want to tie the elephant's feet. They use rotan. Ni, rotan gajah. Kuasa gajah nama dia. Elephant's power. Pak. Oi, dia kata macam tu. Macam mana dia buang dalam tu? Aku tahu. Guna drill. Kan? Oh. Berat lah. Betul lah tu. Berat. Sebab dulu-dulu kahwin, I think kan gajah-gajah ni dia ambil daripada Siam lah. Kan? Siam very big on gajah. Apa gajah dalam Siam? Chang. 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 Cina? Asia. Jauh. Padi. Oh, padi real ya? Ke habuk padi je. Tekam je. Tengok padi ni aku teringat, shouldn't I be working on design tu? Cik Apai nak tengok. Lepas tu aku duduk main-main lagi kat sini kan. Kan? Okay. Dengan nota tak buat, exam tak settle lagi. Aku buat apa ni? Why am I still playing here? Main-main je kan. Lepas tu malam kecewa. Dia macam tu lah, when night comes, I will regret everything. Why? Pagi tak behave. Happy. Kan, pagi happy je buat menu kebukan. Lepas tu komen. Lepas tu barang datang aku akan regret everything. Pesawat menggunakan kereta kerbau. I want this. Sebab dia cerita padi. Macam lembu macam kerbau. Tadi lembu. Macam mana nak beza lembu dengan kerbau? Dua-dua ada tanduk. Tanduk dia. Tanduk kerbau dia mungkin. Kerbau tu masuk air. Lembu tak. Ada lah lembu masuk air. Tanduk dia. Apa beza? Menentung dari panjang ke belakang. Kerbau pergi ke belakang tanduk, lembu pergi ke atas. Okey, correct. Ini macam orang Malaysia ke? India. Then why are they doing in Alustar? Tanya ni kau hasil. Berat benda ni, kesian kerbau tu. Berat. Tak nak? Okey, dua ekor okey lah. Tak ada teruk sangat.
Beca. Sambal 50. Itu dulu kan? And the actual thing. Margaret Thatcher. Nak beca. Oh, bila ni? You know Margaret Thatcher? Tak. Dia lah Prime Minister UK. Paling lama. 11 tahun. Dari tahun 80 sampai 91. So. Margaret Thatcher. Kan UK ada Prime Minister yang 6 minggu je tu. Liz Truss tu. So people thought she was going to be the ni lah next Margaret Thatcher. Tapi 6 minggu je. Oh, Margaret Thatcher pernah pergi Langkawi. Okay. Afiq kan bila tengok gambar lama kan masih rasa macam sebenarnya kan? Tak panas pun. Sekarang kan panas kan pergi luar. Masih dulu macam tak panas. Ke panas je? Panas je. Tak pakai suara bindik ni. Mungkin tak panas. Sekarang kan panas, kita pergi kat luar tu kan panas. Sakit. Another thing in my to-do list, nak naik rakit dalam atas sungai. I almost nak naik lah masa dekat Nepal. Almost. Somebody said sick. Kan ikut aku pergi je. Tapi kan aku kan kawan yang baik. Uberat. Betul ke boleh terapung? Boleh. Macam tak yakin. Dihadiahkan oleh Encik Jaafar. Soal 40. Keluar daily. Macam besi katuk warna aku je. Ada nombor. Dia ada nombor plate. Masih kata nombor plate. AS. AS. Asas susah. So dia bawa padi dengan benda ni lah. Okay. Bawa banyak. Tak risau ke tengok presentation tadi? Betapa banyaknya kerajaan habiskan duit bagi dekat ke petani padi. Tapi still our SSL like ha. No, I think kan the level of worriness our government to rise sebenarnya tak cukup. You need to worry 5 times more sebenarnya. If I kan macam dah worry dah, macam you have given everything. Maksudnya even masa banjir pun petani tu dapat duit free RM5,000 lebih. Sebab padi dia mati kena apa flood. Tapi still kata petani padi masih pendapatan di bawah garis minimum. Don't you think something is wrong somewhere? Ke dia punya story is the same. Menteri Pertanian adalah IQ tak tinggi sangat. Dia pilih. Sebab menteri yang bijak-bijak, dia akan letak kat kesihatan. Kan? Menteri luar, antarabangsa, kewangan. Yang tak tahu bijak sangat ni, dia letak kat... Aku tahu cakap bukan-bukan kan? Don't you think that's the case? Kan? Something just not right somewhere. The slide show, I counted tadi ada 7 ke 8 sejenis subsidi yang dibagi untuk padi. Banyak tau. You don't see orang bagi subsidi that much untuk cili. Tak macam tak, cili tak perlu. Cili tak perlu subsidi pun, they can like self-sustain. Sawit pun tak. So sebenarnya, padi adalah kebocoran wang negara. People just don't want to admit that. Maksudnya, patutnya kita sepatutnya lagi kaya daripada sekarang. Tapi ni sebab padi tu.
this is what I keep saying. You cannot think like regular mainstream. If you want to solve benda yang orang dah working on that almost 100 years but nothing is happening. Maksudnya tak boleh fikir cara biasa. You need to think right. Dia bukan outside the box. You macam outside the country altogether. Macam even better galaxy. What happens if suddenly Thailand and India stop export beras kat kita? We really don't have anything. Kan? Semua orang makan apa? I don't mind. I got see you mat. Ni benda apa? Rakit. Oh, benda ni. Tapi tak pergi naik. Kau takut roboh. Tak bakau ni. Oh, cakul. Your wood vinegar come from here, okay? Say thank you to it. You know, kita tak ada masa ke? Sebenarnya, we can go pergi dekat hutan ekosistem bakau. That's very close to my ama house. Dah balik lah. Ada korang kat situ? Actually, part of the land is mine. Kan? Aduh, tapi nak kena balik dah. Next 5 years. Sebab sini I have not visited properly lagi yang ekosistem mangrove tu. Okay. Itu je dapat. Okay. Let's make a move. Sekarang pukul berapa? Pukul 4 lah. So, tea time. I know, balik conference. Sekarang ni mesti tengah forum, right? Kalau ikut jadual tu. Adam dekat mana? Kau conference lah ke? I think dia kat sana. Tak ada call dia. Tak, dia dah balik conference ke belum? Tadi we ke luar, dia tak sampai. Accordion. Tak bunyi pun? Tak bunyi pun? Kenapa tak bunyi? Oh, kau benda kena gerak-gerak. Kena gerak. Angin. Tak bunyi pun? Bumbu. Ini untuk silat. Native drum. Musical instruments. Aku kawin nama ye. Tanya ada kat mana? Adakah dia nak duduk situ sampai pukul habis? Another thing, checklist. I've never been to Wayang Kulit punya performing thing. Tak tahu kat mana. Ada tapi tak banyak. Dia dekat negeri mana? Asalnya macam Kelantan dia ni. Tak ada ke Sangor. So kat belakang lah benda ni kan? Oh, kenapa? Siam? Oh, tu nama dia stupa. Kejut. Nggak orang kan tadi. Oh, sebab tak ada warna. Wayang tu sendiri ada warna. Tapi kan, kalau tengok takut apa, tak faham juga apa. Mana lah lagi kami nak pergi dan Projek ke lama sawit dekat hotel? Dekat conference hall lah. Conference hall, okay.
biar je lah. Nek molong. Dia tanya, dah nak kena balik ke pergi sana? Dia ada kat sini sampai bila? I think dia sampai habis lah. Jauh tak tempat ni dengan the heritage walk tu? I feel like walking sebenarnya. Kepala aku kan walking sambil makan cendol. Cukup bayang. Biar je lah, biar je lah. Weh, ni budak bersunat. Punya cerita. Otak ni joget dance. Bunyi hadrah, bunyi islamik. Tapi kau berjoget. Macam mana tu? Ah, ini adalah lembu sebab tanduk di depan. Betul. Tadi kau kata tanduk ke bawah ke belakang? Ke belakang. Tu ke depan, depan. Kepala dia. Oh, sebab kepala. Oh, sebab kepala dia. Okey. Okey, okey. Dan dia curve. Nampak lagi besar daripada lembu. Lagi besar. Oh, okey, okey, okey. Itu adalah sultan yang sedang menengok. Okey, ni aku rasa sure. Ini sebenarnya cerita Kelantan. Kan? Tapi ada kat sini juga. Mana pula? Wow is wow. Wow bukan kite. Another one thing in my checklist to play wow. Oh. Sebab I always wonder, wow kan besar. Macam mana dia boleh naik ke atas? So. Pernah main? Layang-layang ada. Layang-layang kecil. Wow besar. Ah, besar. 8 minit ke KM lah. To the heritage. Where are we now? We are here. 30 minit. Boleh. Ni kereta jalan lah. We are here. Kedah State Museum. Dia kat sini. Heritage. Okay, so kita nak balik dengan forum ke kita nak berjalan-jalan? Boleh jalan, but I need water. Halau-palau. Ayam. Mana apa ni? Halau-palau. Halo pula. Untuk apa? Untuk ini tu buat padi lah. Empeng. Eh, I want this story. This is ringgi. Ringgi yang cerita tu. How they do it. Empeng tu. Kau bagi Uniqlo main benda ni. Cari apa? Apa tebu ke apa? Bagi game test tu, Uniqlo main benda ni. Mesti dia tak pernah pergi main pokok kelapa kan? Sepak raga ke takraw? Takraw je lah. Sepak raga. Bukan takraw? Ah, beza. Bukan tu bola takraw tu? Pernah main? Oh, sama. Tapi cuma sepak takraw, dia ada net yang tak ada. Itu bukan net? Pelan gambar tu bukan net? Oh, nama sama je. Also known as. Permainan? AKA. AKA. Permainan. Sepak raga is takraw. So, takraw tu pasal apa? Siap lah tu. Itu asli. Susahnya nak kahwin. Makin berat jadi. Nanti kau. Your wedding dia macam ni lah. Macam semak. Macam lagi berat, lagi bagus.
Tu sampai tak boleh jalan. Eh, dah habis. Okey, jom pergi ke depan mana. Oh, dari mana lagi depan tu lah. Let's go there. Tu. Is that tasik ke sungai? Ah, mata aku sakit. Longkang. Nama dia Laman Museum Negeri. Jadi dekat luar museum ni ada laman. Mari kita tengok apa yang ada dekat laman ni. Mungkin ada kedai kuih tiaw. Ini patut wangi sebab dia warna putih. Putih selalu wangi kan? Ni tak? Sweet. Sweet smelling frangipani. Plumeria? Plumeria apa? Rubah. Bukan rubah, rubah merah. Alba. No. Obtusa. Obtusa. Kenapa obtus? Bentuk dia. Oh, leaf. Kan? Kan dia tak ada hujung. Eh. Dah biasa kan dia? Ha. Tengok segi hujung. Ha. So, should I take it? Oh, yelang-yelang. Yelang-yelang. Ah, ni lah yelang-yelang. Yelang-yelang mengapa? Kenanga. Oh, petik kan? Kuat apa? Jadi? Maksud tak? Bukan. Ini namanya Duranta. Duranta. Dia ada bau kat sebenarnya ni. Tapi dia tak ada bau sebab bau ni lagi kuat. Duranta. Ibu masuk tiap ikan. Ibu masuk tiap ikan je. Nak bet? Kau nak bet dengan aku? Kau nak bet dengan aku? Ha. Kau dah kata nama dia Duranta, Duranta lah. Dia tak percaya mak kita tengok. Dia tak percaya sangat apa nama dia Duranta. Aish. Duran. Bunga dia purple. Kan bunga dia purple tu? Ni mungkin bila Duranta apa? Director. Kau sama tu. Tapi purple tak banyak lagi lah. Tak sihat. Ah, bunga kat sini. Buah kat sini. Ah, Duranta. Nanti bunga ni ada buah. Yes. Yelah. Takkan buah ada bunga. Kau tak sepelik. Itu. Penat belajar botol ni. Is that laut? No, is that toilet? Yeah. Kenapa macam tak ada macam buruk-buruk? Tak boleh air. Ini tak kira. Is that laut? Ke parit. Tu ada hujung? Eh bukan. Dia ada lagi. Macam ke terus sawah Mak Saman. It's part of the restaurant. Oh. Air agak tinggi. Ada apa? Gajah. Gajah. Oh, we should go to that gajah. Cuba ke gajah tu. Bukan aku patut balik ke sebenarnya? No. Like balik UPM. Wow. Biarlah. No, I forgot to tell sebenarnya kena hari Khamis. Sebenarnya silap bukan Rabu, Khamis. Sebab kena ambil antadam pergi Penang. Tapi macam, biarlah, malas nak betulkan. Oh ni, mana? Kau ada jalan bawah? Ke itu benda lain? Ah, ini namanya Pagoda Tree. Sejenis Jatropha. Oh,
Jatropha jugalah, tapi bukan Jatropha Castle tu. Nambet, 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 nambet. Jom nambet, jom nambet. Tapi pokok apa? Bread. Enak pokok apa? Pokok apa? Punya enak bread tu. No, no, no. No, if you know this plant, you cannot resist to actually touch it. Cuba bang. Oh, dia dia berbulu. Oh, dia rasa macam fluff, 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 velvet, velvet. Dia macam, so dalam pokok ni, janda kaya. Willow, janda merana. Oh. Kan, rasa kan? Ini bunga dia. Ya, itu bunga dia. Ah, nak gambar? Bright dan bunga. Ni bright ya. Bracta, modified leaf. Jangan ambil jari gemuk aku. Tak boleh, kena masuk. Ah. Okay. Tak ada bunga cah. Oh, itu kedai cerita lain lah. Kau boleh masuk ke tempat ni? Ini toilet lah. Eh, tu kuil lah. Kuil lah. Temple Cina mana tu? Oh, gajah ke Temple Siam? Temple Siam. Apa kata kita jalan ke arah Heritage Walk? And see. Tak tahu. No, no. Bukan nak jalan pergi Heritage Walk tu. Just jalan sampai dalam Pak Suku ke? Lepas tu panggil Grab. Nak jalan boleh. 3 km lah. 3 km. Cendol please. Sampai sana tutup. Nyau. Nyau. Nak ikut tak? Jom. Nyau. Jom. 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 Leave me alone. Muka. Oh, muka macam belah. Okay. Left, right. Should be right lah. Should be. Mari kita tengok negeri negeri kedai Alostar. Walkers friendly, pedestrian friendly ke tak? Sebab ada city dia tak walkers friendly tau. Macam kau sedang nak kena langgar. Macam tu. Eh, bukan kita patut buat video untuk satu tempat ke? Kita kata lah, okay, itu je untuk Muzium Negara. Muzium Negara pula. Muzium Baru Negeri Kedah. Sekejap lagi sambung video baru. Sebab nak jalan-jalan. Biasa je. Okay, bye.